Okay, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all. I hope you are doing well. Okay ke kat sana semua? Okay. Okay, baik. So hari ni lambat Adil. Okay, so hari ni kita akan masuk berkenaan dengan soap and also detergent. Okay, kalau dalam cerita P. Ramli tu, sabun di bilik mandi, sabun. Kan, korang ni tengok ke tak cerita P. Ramli sebenarnya? Tengok je. Yang dia masuk bilik mandi tu kan, okay, dah habis mandi. Macam apa je mandi? Dia cuci mata dia ke? Ya. Macam ideal ke? Macam ideal. Ideal dia waktu pagi ni sebelum pergi sekolah. Okay? Yelah. Okay. Alright. So, sabun yang saya tunjukkan kat awak ni adalah sabun buku. Okay? Sabun buku. Yang mana saya rasa budak-budak zaman sekarang ni korang ni dah tak pakai dah sabun-sabun buku ni. Betul tak? Dia kan? Pakai tu kalau gambar. Oh yeah. Ideal pakai. Ada tak lagi budak yang pakai sabun buku ni lepas tu dia akan cuci muka dia? Tak ada. Ada tak? Mana tahu kot kalung buat ke? Dia cuci sabun Lux tu kan. Okey, dia pakai sabun tu, lepas tu dengan sabun tu jugaklah dia cuci badan dia, dengan sabun tu jugaklah dia cuci muka dia. Ada tak? Ada. Ideal buat macam tu tak Ideal? Sudah. Kalau kita orang dulu memang buat macam tu sebab biasalah malas nak beli apa? Nak beli sabun pencuci muka kan. So gunakanlah sabun tu dengan sebaik yang mungkin. Alright, biasalah tu. Korang je yang tak tahu. Okay, tu sebab muka clean and clear sebab pakai sabun buku je kan. Okay. Alright, so hari ni kita akan masuk berkenaan dengan sabun dan juga kita akan masuk berkenaan dengan deterjen, okay, pencuci baju. Alright, so sabun dan juga pencuci baju ni, adakah kita boleh guna pencuci baju untuk kita cuci badan kita? Tak boleh. Korang pernah nampak tak orang buat? Tak. Pernah tak korang nampak yang orang menggunakan sabun badan untuk cuci baju? Itu ada. Sabun ada. Badan untuk cuci baju saya pernah nampak. Tapi sabun cuci baju untuk cuci badan saya tak pernah nampak lagi lah. Okay? Alright. So, hari ni memang kita akan cakap pasal sabun je. Okay. So, hari ni what you are going to learn today is that the first thing that you are going to learn is you need to describe, okay, the differences between soap and also detergent. That's the first thing. Okay, the second one we are going to cover how you are going to prepare soap. Okay, how you are going to prepare soap. Macam mana awak nak buat soap? Okay, alright. So this is actually, we do have an experiment. Okay, experiment that is going to be conducted. Okay, but due to this PDPR, I don't think we are going to complete that lah. Alright, and then last but not least, we are going to look at the effectiveness and also the cleansing action of soap and also detergent. Alright, so ini yang kita takkan cover hari ini. So we are going to cover this later on. Okay, baik. So kita akan masuk berkenaan dengan soap first. Okay, kita akan pergi dekat soap dahulu. Okay. What is the meaning of soap? Apa kejadahnya sebenarnya soap ni? Alright? Okay. Soap ni diproduce from the neutralization of alkali and also fat. Daripada lemak dan juga daripada alkali. Okay. Fat yang selalunya kita akan gunakan, yang awak dah belajar sebelum ni, fat tu dia boleh datang dalam bentuk apa? In the form of what? Solid and also? Krik. Liquid. Yeah, liquid. Okay,
Alright. So kalau fat tu adalah liquid, dia ni sources ni daripada mana? Sumber liquid ni daripada mana? Plant. Plant, ya, yeah, plant. Okay, ya, yeah, betul. Okay, contohnya adalah oil. Okay, daripada minyak. Okay, kalau dia adalah solid, dia datang daripada? Ha, ni yang sebelum ni kita belajar lah. Daripada apa? Animal. Ya, yeah, daripada animal. Okay, daripada animal. Alright. So, bila kita bercakap berkenaan dengan soap, okay, bila kita cakap berkenaan dengan soap, dia adalah the definition, eh, ini definition dia, definition. Okay, the definition is that it is a potassium ataupun sodium, okay, potassium or sodium salt of carboxylic acid that contain in animal or vegetable fat. Okay, as you can see over here, okay, these are Na ni, okay, tengok belakang kanan, to your right hand side. Okay, Na ni adalah sodium, okay, dan ini, okay, ini adalah fat. Okay, ini adalah fat. Alright. So, dua benda ni, ini adalah yang kita panggil sebagai structural formula. Okay? Structural formula. Alright. Okay, sekarang saya nak awak fokus dekat bahagian fat. Okay, bahagian fat ni. Bahagian fat ni. Okay, awak nampak R ni. Okay, so R itu adalah general formula, eh. Okay, awak kena tahu bahawa R itu adalah general formula. Dia ni datang daripada alkyl group ni. Alkyl group. Okay, alkyl group. So alkyl group ni terdiri daripada hydrocarbon. Okay, dia terdiri daripada hydrocarbon from carbon chain. Okay, apa yang dimaksudkan dengan hydrocarbon? Apa yang dimaksudkan dengan hydrocarbon? Nah, cuba teka. Apa yang dimaksudkan dengan hydrocarbon? Dia ni derive daripada dua benda. Hydro tu apa? Air. Hydrogen. Sikit lagi. Ya. Yeah. Hydrogen. H. Okay, carbon adalah C. Okay. So, bila kedudukan hydrocarbon tu, dia adalah sebenarnya okay, dalam carbon chain maksudnya carbon yang ada hydrogen. Okay, carbon yang ada hydrogen. Ha, itu maksud hydrocarbon. Ha, macam itulah. Okay, alright. Alright, so hydrocarbon awak ni dia boleh jadi saturated ataupun unsaturated. Alright, so sekarang yang saya lukis tu saturated ke unsaturated? Saturated. Ya, yeah, saturated. Okay, saturated. Alright, okay, good. Alright, tahu saya dah ajar kan kenapa si keliling dia ada empat bond? Saya dah ajar ke? Apa dia kalung? Daripada unsaturated tu. Bukan, yang kan? Yang apa? Apa dia kalung? Sekejap, tak dengar lah. Ah, saya dah ajar ke kenapa C tu, kenapa C lepas tu dia ada empat bond keliling dia? Dah. Betul. Ah, ya, to achieve stable octet electron arrangement. Okay, dah. Alright. So sekarang
Yang carbon banyak-banyak ni, inilah kita panggil sebagai alkyl group. Okey, kita panggil sebagai alkyl group. Okey, sekarang saya nak awak tengok next. Okey, saya nak awak tengok next next slide. Okey, baik. So dalam next slide ni, saya tunjukkan dekat awak what are the example, okay, what are the example of soap. Okay, contoh-contoh soap. So, soap yang awak kena tahu in your syllabus adalah the first one adalah sodium laureate. Okay, sodium laureate. The second one is sodium palmitate. Okay, mananya datang laureate tu? Okay, laureate ni dia datang daripada ni. Daripada fatty acid, daripada acid tu yang nama acid tu adalah lauric acid. Okay, dan juga palmitic acid. Okay, another one yang awak kena tahu adalah stearic acid. So dia akan jadi sodium sodium stearate. Okay, sodium stearate. Okay, baik. So stearic acid ni tak silap saya dia carbon dia ada 14 kalau tak silap. Okay, alright. So sekarang ni sekejap. Yang ni saya nak buat Google lah, stearic acid ni. Okay, baik. So awak nampak tak kedudukan R dia dekat mana? Kalau contoh kan saya bagi ni sodium palmitate ni, boleh tak awak bagi tahu saya R dia apa benda? Dekat mana kedudukan R dia? CH2. Mana CH2? Start CH2 kat mana? Banyak CH2 tu. So kat mana tu first start? Apa dia? Abang Aidil? Abang Aidil ha. Apa dia? Abang Aidil? Ketiga tu. Betul ke ketiga tu? Tak dengar. Ketiga mana? Yang ketiga. Mana? Yang satu, dua, tiga. Kan dia ada tiga-tiga. Mana? Belah kanan ke belah kiri? Kiri. Kiri sini? Ha, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ni? Ha, kot. Tak. Saya mau cuba nasib. Bukan-bukan. R dia mana? Bukan. Yang sambung dengan C tu. Bersambung dengan C. Ni, sini. Yang saya tak tu. Ya, yeah, betul. Okay. So, start daripada C ni. Okay, start daripada C ni dia buat bonds tu. So, keseluruhannya adalah R. Okay, keseluruhan dia adalah R. So, R awak ni terdiri daripada CH3. Okay, kira-kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So awak ada CH2 sebanyak 14. Okay? So ini adalah R awak. Okay, is equal to your R. Okay? Boleh faham yang tu? Faham. Boleh. Okay, faham eh? Alright. So ada connecting dengan C dia tu, jika dia R tu. Macam mana tak dengar lah, dia clearkan sikit. Dekatkan sikit dengan laptop bawah kot. So kira-kira dia macam asal ada bond dekat yang bergabung dengan C tu dia akan jadi R lah tu. Ya, yeah, betul. Tapi R tu kena hydrocarbon. Okay, dia kena long chain. Okay, chain dia kena panjang. Sebab C ni dia bergabung juga dengan O. Dan juga dia ada O kat sini. Alright, so dia start dari sini. Sini R ni. Okay? Okay, faham tu. Faham. Okay, alright. So sources, okay, sources lauric acid, palmitic acid, okay, sources diorang ni datang daripada mana? Datang daripada oil dan juga palm oil. Okay, itulah macam mana kita nak buat soap. Okay, so this one is the general. Okay, inilah general. Okay, ni baru masuk general punya bahagian. Alright, okay, saya proceed. Baik, preparation of soap.
Okay, preparation of soap. Macam mana kita nak buat soap ni? Okay, when we are going to prepare the soap, the process of us preparing the soap is what we call as saponification. Okay, saponification. Nah, macam siam kan? Saponification. Nah, macam tu. Kan? Alright, so dalam proses of saponification ni, okay, apa ke benda ni saponification ni? It is the hydrolysis. Okay, perkataan hydrolysis ni kejap lagi saya akan terangkan. Kenapa nama dia hydrolysis? It is the hydrolysis of fat ataupun oil under alkaline solution to produce glycerol and also alcohol. Okay, to produce glycerol which is alcohol and also soap. Okay, which is fatty acid soap. Okay, so dia adalah oil ataupun fat campurkan dengan alkali. Okay, alkali to produce glycerol plus dengan fat. Okay, fat ni soap lah. Okay, fat ni adalah soap. Alright, okay, so mana datang sumber fat dan juga oil tu? Okay, dia boleh datang daripada cow ataupun goat. Okay, untuk oil macam biasalah. Okay, segala mak nenek, palm oil dan sebagainya. Okay, baik. Strong alkali yang kita akan gunakan ada dua, iaitu sodium hydroxide dan juga potassium hydroxide. Okay, so sekarang, okay, sekejap saya clearkan. Okay, baik. So, this is the process of saponification. Okay, saponification. Alright. Sekarang saya nak ajar awak macam mana awak nak menghasilkan glycerol dan juga soap. Okay, how you are going to prepare that. Okay, how you are going to prepare that. Alright. So, sekarang saya nak awak tengok dekat dekat oil and also fat. Okay, dekat oil and also fat. Okay, baik. Awak nampak tak kerangka-kerangka ni? Okay, kerangka-kerangka ni. Okay, ini adalah kita panggil dia sebagai structural formula. Okay, structural formula. Maksudnya dia macam macam tulang. Okay, macam tulang. Okay, formula yang berasaskan tulang-tulang. Okay, setiap satu ni, okay, ini menunjukkan bond. Okay, ini menunjukkan bond. Okay, menunjukkan bond. Alright. So, sekarang, okay, jadi sekarang, saya nak awak tengok dekat mana reaction itu akan berlaku. Okay, dekat mana reaction itu akan berlaku. Okay. Lagi satu saya nak tanya, kenapa NaOH ni, okay, why NaOH ni dia tak ada dia tak ada structural formula? Kenapa? Apa dia, Aidil? Sebab dia reaction je. Bukan. Apa Amna? Sebab dia concentrated alkali. Concentrated alkali? Bukan juga. Act as catalyst. Dia bukan catalyst. Sebab apa? Sebab dia ion. Mau dia ada tiga. Bukan sebab dia tiga. Ya, yeah, sebab NaOH tu adalah ion. Dia ni adalah ion. Kalau awak perasan oil and also fat ni, ini semua adalah dia form covalent bond. So ini adalah molecule. Kat sini dia ion, so dia adalah ionic. Okay, dia akan form ionic bond. Alright. Okay, so ini awak dah masuk bahagian organic chemistry. Okay, awak dah masuk bahagian organic chemistry. Awak kena tahu Okay, selama awak belajar chemistry, awak dah belajar apa benda formula? Awak dah belajar pasal
molecular formula lagi. Ada belajar pasal ionic formula lagi. Chemical. Chemical formula lagi. Empirical formula lagi. Ha, tu je lah kot saya rasa. Okay, so sekarang awak akan belajar berkenaan dengan structural formula. Okay, ha, ni benda baru untuk awak. Structural formula. Okay, so dalam structural formula ni, okay, dalam structural formula ni, dia banyak digunakan hanyalah untuk covalent bond, okay, ataupun untuk molekul. Structural formula ni, dia boleh berubah-ubah. Okay, dia boleh berubah-ubah. Ha, dia boleh suka hati mana ni, dia lah nak buat macam mana sekalipun. So, kalau kita tengok betul-betul, okay, kalau awak tengok betul-betul, saya boleh ubah kedudukan dia. Okay, saya boleh ubah kedudukan dia. Saya boleh jadikan dia macam ni. Supaya awak nampak lagi eh. Okey. Saya nak tanya awak. Okey, cuba tengok elok-elok. Sekarang ni structural formula yang saya lukis ni kejap alamak. Okay, structural formula yang saya lukis yang warna biru ni, bahagian biru ni sama tak dengan, okay, nombor satu ni sama tak dengan nombor dua, iaitu kawasan ni? Sama tak? Sama. Sama. Ya, sama. Okay, sama. Cuma saya terbalikkan dia je. Okay, saya terbalikkan dia je. Alright. So sekarang saya nak awak fokus dekat lukisan baru saya. Okay. So, NaOH ni kalau dia jadi ion, dia akan jadi apa? Na plus dengan OH minus. Na plus dan juga OH minus. Okay, good. Alright, so sekarang, okay, tengok eh. Dalam structural formula, akan ada satu bahagian bond yang sangat lemah. Okay, akan ada satu jambatan yang lemah. So, jambatan yang lemah ni, awak tak perlu tahulah macam mana dia boleh lemah eh. Okey, tu bukan awak punya level lagi. Jambatan yang lemah ni kedudukan dia adalah antara O dan juga CH. Okey, antara O dan juga C. Antara O dan juga C. Yang kawasan merah saya tandakan tu. Itu adalah kawasan yang lemah. Okey. So, bila dia lemah, dia akan break the bond. Okey, dia akan break the bond. Bila bond dia terputus, maka secara automatiknya Na plus ni come to the rescue. Dia tergedik-gedik pergi sana. Okay? So bila dia tergedik-gedik pergi sana, dia akan buat satu form ataupun satu bond baru, maka akan terhasillah, okay, maka akan terhasillah R1 C double bond O, O dan juga Na. Ha, akan terhasillah satu soap. Okay? Alright. So sekarang tadi ke CH ni dah berpecah kan? Okay, CH tu dah berpecah. CH ni pula, kau sabar. Okay, ni CH2 eh. Okay, CH2 ni pula dia takkan berputus asa. Kalau dia dah terputus bond tu, kau sabar, aku cari geret lain. Okay? Secara automatiknya dia akan dapat geret baru, iaitu OH minus tadi dia akan pergi. Okay, OH minus ni pun takkan duduk sorang-sorang. Okay, dia akan pergi geret baru. Okay? Faham? Kenapa boleh faham? Okay. Ulang lagi. Sekejap, saya penatlah nak ulang. Saya suruh orang lain ulang lah. Siapa yang faham? Shimai. Shimai. Sajalah nak test, takkanlah asyik saya je kan bercakap kan. Nah, orang lain pula. Tak puas Aidil. Saya tak faham sangat dia. Shimai. Shimai. Hilang dah Shimai. Amna lah. Amna faham kot. Nah, online ni semua boleh senyap eh. Tak sangat je. Tak sangat?
Tak apalah. Ajar ni cakap je saya nak tengok. Blur. Zek. Oh Zek. Makan tinggi. Ha, cepat Zek. Faham je. Gedik lah aku tampar je kan. Mas, kalau tak saya nak suruh Mas, tapi Mas suara putus-putus. Bit, takkanlah awak tak faham. Ha, Bit? Ha? Takkanlah tak faham. Kita pasti okay. Dia NA plus tu dia ganti CH2 ke dia ganti bond tu itu? Dia bukan ganti CH2. Ya, dia ganti bond tu. Dia ganti bond untuk dia buat satu bond baru dengan O. NA ni dia kena masuk dengan O. NA tak boleh dengan C. Sebab C tu dia dah positif. Okay, C ni dia dah positif. So dia takkan bergantung dengan benda yang positif. So dia nak bergabung dengan benda yang negatif. Faham tak? Ini saya dah detail lalu. Gabung tu cikgu? Gabung tu dia buat CH2 cikgu. CH2 tu adalah OH. OH yang akan pergi CH2. Oh. Ha. So kiranya CH2 tu positif lah. Ya. Yeah. OH minus. Ya. Yeah. So dia takkan bergabung dengan yang sama positif. Tak boleh. Oh. Ha. Boleh lah. Okay, alright. Tak. Okay, terangkan dari awal. Okay, macam mana? First, awak kena tahu bahawa bond antara O dengan C ni, dia adalah weak bond. Okay, kat situ dia weak. Dia senang dimanipulate. Okay, dia senang dipecahkan. Okay. So, kalau ada satu jambatan tu senang mudah roboh, okay, of course lah akan ada penyangak-penyangak yang masuk. Betul tak? Kan? So, sekarang NA plus dan juga OH minus ni bertindak sebagai contohlah askar lah, whatever lah. Okay, baik. Diorang ni secara automatik, kalaulah NA tu datang, okay, secara automatik jambatan dia akan roboh. Okay, so NA tu dia akan buat satu bond baru, dia akan buat satu jambatan baru dengan dengan oksigen. So eventually dia akan form a new bond. Okay, dia akan form a new bond ni, kawasan hijau ni, kawasan belah kanan ni. Okay, dia akan form a new bond. So bila dia form a new bond, automatik awak akan dapat satu produk baru ke produk lama? Baru. Ya, yeah, produk baru. Okay, baik. So dia akan form a new product. So produk baru inilah kita akan panggil dia sebagai soap. Dan pada masa yang sama, awak kena ingat CH2 ni tak boleh tinggal sorang-sorang. Okay, CH2 tu dia tak boleh tinggal sorang-sorang. Kejap eh, saya nak buat satu, okay. Contoh kan, kalau tadi dia dah break semua bond, CH2 ni dia akan jadi macam ni tau. Okay. Ha, dia akan jadi macam ni, dia kosong. Okay, dia kosong. Awak kena ingat, karbon ada berapa valence elektron? Karbon ada berapa valence elektron? 4 kan? So kalau CH2C, 1H, 1H, satu lagi dia dah gabung dengan C, maksudnya akan ada lagi satu elektron, betul tak? Betul. Ha, kalau ada satu elektron dekat situ, itu menunjukkan dia tak stabil. So sekarang untuk stabilkan dia, awak kena form satu bond baru. That's why OH minus come to the rescue. Ha, kan? Okay? Faham? Faham. Alright. So sekarang ni OH. Sini OH. Kat sini mesti kena ada OH. Okay. Sini pun kena ada OH. Faham? Apa dia, Anna? Tak ada. Okay, ini adalah bahagian untuk OH lah. Okay, untuk yang bahagian soap tu tadi, okay, secara automatiknya yang kat sini dia akan form as what we call as glycerol. Okay, glycerol. Ha, ni glycerol ni. Okay? Faham eh? Okay, baik. Ambil lah screenshot, tapi ni dah macam berhabuk sikit.
Okay, so bond-bond kat situ penting eh. Dan pada masa yang sama, kenapa ada 3 NaOH? Itu menunjukkan kita ada 3 Na plus juga 3 OH minus ion. Alright, boleh? Jadi dia tiga-tiga tu masuk satu sini, satu sana, satu sini. Of course. Yeah, of course. Alright. Dan ini hanyalah general lah. Sebenarnya dia ada berjuta-juta kan. Tapi ni just nak nampak memudahkan awak. Alright. Okay, boleh? Okay. So can I proceed? Yes. Okay, yes. Baik. Alright, so sekarang kita akan masuk pula bahagian deterjen. Okay, kita akan masuk pula bahagian deterjen. Baik, kalau tadi soap, okay, kalau tadi soap dia adalah berkenaan dengan oil. Okay, berkenaan dengan oil dan juga fat. Okay, tapi sekarang bila kita sebut soal deterjen, okay, bila kita sebut soal deterjen, kenapa tiba-tiba boleh muncul pula deterjen ni adalah disebabkan waktu Perang Dunia Kedua tu dia tak ada oil. Okay, dia dah kekurangan minyak. So orang dah tak boleh nak buat macam manalah aku nak cuci baju ni kan. So sekarang muncullah satu benda yang dinamakan sebagai deterjen. Okay, deterjen ni, okay, salah satunya dia punya bahan yang perlu dibuat untuk buat deterjen adalah byproduct from petroleum. Okay, alright, dia adalah kita nak buat deterjen ni sebahagiannya perlu buat daripada bahan-bahan daripada petroleum. Okay, apa lagi yang awak tahu byproduct from petroleum? Apa dia Adil? Jalan tu. Jalan? Otak jalan. Okay. Lagi? Dia selalu awak guna? Kadang-kadang awak guna? Plastik. Okay. Lagi? Ni adalah... ni contoh deterjen eh. Korang tak tahu juga. Aku tak tahulah. Of course lah korang tahu kan. Okay. So sekarang saya nak tunjuk kat awak. Okay. Saya tunjuk kat awak benda lah ni. Nampak warna biru ni. Dia kan macam likat kan. Okay, dia macam likat kan. Dia macam liquid form semua tu kan. Okay, kalau dia likat tu, apa dia punya apa eh, cakap ciri-ciri dia boleh likat tu adalah disebabkan penggunaan barang-barang bahan buangan daripada petroleum lah. Okay, apa benda yang likat lagi yang awak pernah nampak? Bahan-bahan apa lagi? Bahan-bahan chemical. Sanitizer. Bukan sanitizer, sanitizer alkohol. Sunquick. Sunquick? Apa dia? Macam ciping kan? Lol. Bukan gila. Apa benda? Lagi alah korang ni. Ni. Yang nak bagi kulit tak kering dekat mulut tu. Apa dia? Lip balm. Lip balm ataupun? Vaseline. So Vaseline tu diperbuat juga daripada byproduct of petroleum actually. Alright, so deterjen ni kita kenali dia sebagai non-soap cleaning agent. Okay, non-soap cleaning agent. Dia ni diperbuat daripada sodium salt of sulfuric acid. Okay, sodium salt of sulfuric acid. Alright, so untuk kita untuk kita produce deterjen ni dia akan ada two type of sulfuric acid that can be used. Okay, the first sulfuric acid that can we use adalah alkyl sulfuric acid. Okay, the second type that we can use adalah alkyl benzene sulfuric acid. Okay, alkyl benzene sulfuric acid. Okay, so sekarang kalau alkyl sulfuric acid ni saya rasa tak ada masalah. Okey, R ni apa benda R? Apa benda R tu? General. Ya, ialah general betul. Tapi apa yang saya boleh letak dekat R tu?
CH. Hydrocarbon. Ya, yeah, hydrocarbon. Okay, betul. Hydrocarbon. So, anything. Okay, dia ada long chain of. Okay, R ni boleh jadi macam-macam eh. Okay, baik. So, sekarang saya nak terangkan dekat awak berkenaan dengan alkyl benzene sulfonic acid. Okay, baik. So, kita tengok. Macam mana awak nak namakan dia? Alright, macam mana kita nak namakan dia? Awak nampak tak ada satu bulat tengah-tengah ni? Bulat yang hexagon ni? Okay? Okay. So, benda ni kita panggil dia sebagai benzene ring. Okay, kita kenali dia sebagai benzene ring. Alright. Benzene ring ni sebenarnya kalau kita bedah dia, dia bentuk dia macam ni tau. Dia adalah, dia ada 6 carbon. Eh, buruknya tulis lukisan. Okay, alright. Okay, so ini adalah benzene ring yang saya lukis dengan warna merah tu. Okay, tapi bila dia datang dalam structural formula, kita just nak simplifikan dia je. Okay, oh ada helikopter lalu atas rumah. Sekejap. Okay, simplifikan dia bulat, lepas tu apa dia Q? Okay, apa dia? Tadi ni simplifikan dia, kita buat macam tu, lepas tu bulatkan je. Alright, okay. So benda ni sama je dengan benda yang saya lukis ni. Alright, so just a simplification. Alright, cuma yang saya nak tunjukkan kat awak dekat sini sebenarnya bahagian ni, bahagian ni, okay, nampak merah, saya merahkan bulat besar sikit tu. Bahagian tu sebenarnya dia adalah bahagian bahagian kepada carbon. Okay, ini bahagian carbon. Okay, ini bahagian C. Okay, sini pun adalah bahagian C. Alright, bahagian C. Alright. So, kenapa nama dia alkil? Okay, kenapa nama dia alkil? Alkil ni namanya datang daripada sini, R tu. Okay, sebab dia adalah long hydro carbon. Okay, long hydrocarbon. Alright. Long hydrocarbon, benzene, ini benzene. Dan ini adalah sulfonic acid. Okay, ini adalah sulfonic acid. Ni kawasan ni. Ada, ada juga ada. Okay. Alright, dah. Boleh saya proceed? Boleh. Okay. Baik. So sekarang, okay, ini adalah general group of the detergent. Okay, awak nampak kat sini eh. Okay, nama dia adalah sodium. Okay, namanya adalah sodium alkyl sulfate. Okay, datang daripada mana sodium alkyl sulfate? Sini adalah sodium. Okay, ni nombor satu. Okay, nombor satu sini. Alkyl mana? Sini alkyl. Nombor dua, ini adalah kawasan sulfate. Yeah, betul. Okay, alright. Yang kat sini pula, okay, sodium satu, alkil dua, benzin tiga, ni adalah sulfonate. Okay, beza eh. Sulfate dia ada 4 O. Kalau sulfate ada 4 O, kalau sulfonate dia ada 3 O. Okay. Jauh-jauh. Hmm. Jadi yang orang tu berluas. Orang. Okay. Baik. Alright. So. Kejap. Okay. So sekarang kita tengok pula macam mana kita nak produce detergent. Alright. Okay. So sekarang. Okay, kita tengok eh.
Preparation of detergent, it is made from petroleum fraction and also sulfuric acid. Detergent are produced from two processes. Okay, untuk awak buat, okay, untuk awak buat detergent ni, kita kena melalui dua proses. Proses yang pertama adalah yang kita namakan sebagai salponation ataupun sulfation process. Okay, satu lagi proses adalah neutralization process. Kalau awak tak melalui proses neutralization ni, habis baju awak. Okay, sebab kita gunakan concentrated sulfuric acid. Okay, that's why eh. Alright, baik. So sekarang kita tengok. Okay, the first one, macam mana awak nak produce sodium alkyl benzene sulfonate? Okay, macam mana kita nak produce benda tu? Okay, first adalah melalui sulfonation. Okay, sulfonation. Okay, tengok betul-betul eh. Dekat kawasan nombor satu ni adalah kawasan alkyl benzene. Okay, saya ni. Okay, alkyl benzene. Alkyl benzene akan react dengan sulfuric acid. Okay, ni first time kan awak jumpa structure sulfuric acid. H2SO4. Selama ni yang kita sebut H2SO4, H2SO4 tu kan? Betul tak? Kan? Betul. Ha, awak tak pernah jumpa lagi structural formula dia. Okay, ini adalah structural formula untuk sulfuric acid. Okay, so dalam structural formula of sulfuric acid ni, S berada di tengah-tengah. Okay, lepas tu dia akan buat double bond dengan oksigen. Okay, kenapa kena ada double bond dengan oksigen? Ha, cuba fikir. Cuba fikir itu kenapa oksigen tu dah. Cuba fikir kenapa. Okay, betul, stable octet. Alright, so sekarang macam mana nak buat dia? Awak bayangkan, oksigen ada berapa valence elektron? 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dia memerlukan lagi berapa elektron untuk stabil? 2. Ya, dia memerlukan 2. Alright, so sekarang sulfur akan contribute 2 elektron. So, dia akan form double bond lah dengan oksigen. Alright, sulfur dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia ada 6 valence elektron juga, tak silap saya sulfur. Okay, so oksigen ni O, ni H, dan ini adalah O dan juga ini adalah H. Alright, okay, baik. So sekarang saya nak fokus dekat bahagian ni, dekat alkyl benzene pula. Untuk alkyl benzene, dia mesti akan ada satu kawasan yang lemah. Okay, bond yang sangat weak. Okay, so formation of bond yang sangat weak adalah antara carbon. Okay, antara carbon dan juga hydrogen dekat sini. So eventually kawasan ni dia akan break. Okay, dia akan break the bond dekat kawasan tu. Dan kawasan dekat sulfuric acid ni pun dia akan break the bond dekat kawasan hydroxide. So bila dia break the bond, apa yang akan berlaku? Hydroxide ni akan bergabung tak dengan hydrogen? Ya. Yeah. Ya, yeah, dia akan bergabung dengan hydrogen. That is why dia akan jadi water. Okay, so kawasan yang tadi yang kosong tadi tu, okay, kan sulfur dah tak ada siapa. So sulfur tergedik-gedik lah form bond. Okay, so dia jadilah alkyl benzene sulfonic acid. Okay, nampak ni kawasan dia form bond. Okay, boleh eh? Okay, boleh? Faham tak? Faham eh? Okay, baik. Ada soalan nak tanya? Dekat tahap ni ada soalan nak tanya? Ada yang korang tak tanya saya ni. Cikgu, kenapa hydroxide tu dia break dengan S tu cikgu? Ha. Okay, kenapa hydroxide break dengan S? Ha, itulah soalan yang saya expect juga sebenarnya. Okay,
Sebab apa? Okay, sebab apa dia nak kena break? Okay, sebenarnya diorang ni dah stable. Okay, diorang ni dah stable. Cumanya dalam kimia, kalau sesuatu benda tu dah stable, dia kena korbankan diri dia untuk menstabilkan orang lain. Okay, sebab kalau tak, reaction tidak akan berlaku. Okay, bond dekat sini memang stable sebenarnya. Tapi hydroxide ni kena, dia kena, orang kata apa, dia kena berkorban lah. Okay, dia kena berkorban. Sebab kalau dia tak berkorban, alkyl benzene ni tak boleh form alkyl benzene sulfonic acid. Dalam term kimia dia adalah lagi dia punya term. Inilah yang awak akan belajar dekat uni nanti. Kenapa hidrogen ni akan break? Okay, itu awak akan belajar nanti. Ada tak? Kenapa tak tanya saya? Kenapa cikgu? Kenapa kita tak pilih bond dekat sini untuk break? Kan dekat sini. Nampak tak merah saya tengah tanda ni? Kenapa tak break kat situ? Kenapa nak kena break dekat, kenapa nak break dekat benzene ring? Korang tak pernah, tak pernah tertanya ke benda tu? Tak terfikir. Tu tak terfikir. Terfikir. Apa dia? Tak nak peningkan diri. Tak nak peningkan diri. Tak payah, biar kena peningkan diri juga sikit-sikit. Sebab apa? Sebab kawasan karbon yang ada benzene ring ni, okey, kawasan ni, okey, kawasan ni adalah weak bond. Okey, bond dia sangat weak, sangat lemah kat situ. Kawasan kat sini semua dia strong. Okey, dia dah form a strong bond. Okey? Alright. Kat situlah yang dia kena putuskan. Okey, kat situ dia kena putuskan. Alright. So sekarang alkyl benzene sulfonic acid ni dah jadi belum sodium? Dia dah jadi produk deterjen ke belum? Belum. Belum. So belum. Proses dia sekarang disebabkan yang ni dia ada bersifat acidic, okey, kita tak boleh jadikan dia lagi sodium. So kita akan gabungkan dia dengan alkali. Okey, kita akan gabungkan alkali. Dia dengan alkali. Alright. So awak nampak pula kat sini hydroxide lagi kan? Okey, kat situ ada hydroxide lagi kan, dekat sulfonic acid ni, kat kawasan ni ada hydroxide kan? So hydroxide ni sekali lagi dia akan berkorban. Korban utama hari ini. Okay. So dia akan berkorban. Okay. Tapi kawasan itu bukanlah hydroxide sepenuhnya akan berkorban. Sebab apa? Sebab dia ada sulfur. Sulfur tu bond dengan oksigen. Okay. Sulfur bond dengan oksigen is a very strong bond. So kat sini oksigen H. So dia hanya akan korbankan hidrogen sahaja. Yang akan berkorbankan hidroksida adalah NaOH. Okay, NaOH. NaOH. Yang akan berkorban hidroksida adalah OH daripada NaOH. So bila dia berkorban, dia tidak akan pengorbanan dia tu bukanlah pengorbanan yang sia-sia. So dia akan form water. Alright, Na ni pula akan form bond dengan oksigen. Okay, so sulfur, oksigen, Na. Faham eh? Yang kulit tak buang. So barulah dekat sini, barulah kita akan jadi yang sebenarnya adalah sodium alkyl benzene sulfur net. Okay. So ini adalah deterjen. Okay, boleh faham? Boleh. Okay, kalau saya bagi soalan boleh jawab? Jawab, kita cuba. Okay. Boleh kot. Alright, boleh kot. Okay, senang je. Okay, baik. So, ini adalah macam mana awak nak prepare sodium alkyl sulfate. Okay, macam mana awak nak prepare sodium alkyl sulfate. Baik. Apa nama proses yang pertama? Sulfonation. Okay, good. Second? Neutralization. Yeah, betul. Okay, alright. So, kalau soalan dia nak keluar, dia akan bagi awak macam ni je. Dia akan bagi awak long chain alcohol dan juga dia akan bagi sulfuric acid. Lepas tu awak kena form sodium alkyl sulfate.
Okay, macam tu je dia akan bagi awak. So awak kena form lah bond tu, oksigen, nanti dia akan form dengan sulfur. Alright, lepas tu sulfur ni kan ada OH kan. So OH ni dia akan buang. So nanti S tu akan ada O, lepas tu dia akan ada Na kat sini. So dia akan form, dia akan jadilah benda ni. Okay? Alright. Kita lukis je lah ya. Tak perlu lukis. Tulis apa-apa ke. Tak. Dia saya rasa dia lebih kepada lukis. Alright, kat sini. Okay, organik memang banyak lukis sebenarnya. Sebab ni adalah structural formula. Okay? Alright, itu sahaja. Okay, that's all for today. Ni tak ada dah rasanya. Okay? Alright, so sekarang hari ni sebenarnya kita cover what is meant by soap and detergent. Okay, yang second kita cover adalah preparation. Okay, dua je baru kita cover. Okay, satu soap detergent, satu lagi preparation. Yang kita tak cover lagi adalah kita tak cover adalah effectiveness. Okay, ataupun cleansing action. Macam mana? Okay, cleansing action. Cleansing action ni macam proses. Okay, macam sama je macam proses awak nak buat apa tu? Susu getah, scrub dan sebagainya. Yang hari tu. Okay, yang pasal apa? Latex. Okay, pasal latex. Itu adalah pasal prepare apa? Dia punya proses. Alright. Okay, that is all for today. Okay, that is all for today. Okay. Stop recording.